Kita wujud undang-undang jenayah seksual kanak-kanak daripada tahun 2017. Kita dah ada undang-undang ni. Dan undang-undang ini diwujudkan untuk memberi perlindungan kepada kanak-kanak pada tahun daripada mulanya 2017 dalam aspek tentang apa aspirasi masa tersebut. Dulu pada tahun 2017, cabaran paling besar ialah isu grooming dan isu dark web. Maknanya dia orang boleh masuk dalam sistem yang tak dipantau untuk mendapat gambar-gambar pornografi kanak-kanak dan dijual. Dan kanak-kanak ni diberilah koin-koin dalam handphone. Dulu banyak dalam chat-chat phone tu, dia hantar gambar-gambar dia, dia dapatlah tambahan koin dalam handphone supaya dia nak main game. Pada dia gambar tu tak ada apa, tapi gambar tu lah yang menggerakkan nafsu pedophiles dalam pihak-pihak antarabangsa. Dan banyak mereka akan datang ke negara Asia sebab kanak-kanak Asia ni dilihat sebagai golongan yang begitu vulnerable disebabkan oleh masalah kemiskinan. Secara umum Kak Wan. So it's a chicken and egg situation lah. Maknanya demand and supply. Itu sebab 2017 undang-undang tu dalam bentuk sedemikian. Tetapi baru-baru ni di bawah kepimpinan Yang Berhormat Perdana Menteri ke-10. Pada sesi yang lepas, kita membuat pindaan yang baru. Tambahan. Kerana kita mengambil iktibar bahawa keadaan berubah. Dan hari ini kalau kita tengok di Amerika Syarikat, di mana menteri-menteri kita juga bercakap dalam elemen TikTok, Facebook, Messenger, Telegram, dan yang paling dahsyat pada hari ini penetration ataupun kemasukan dalam elemen AI, Artificial Intelligence. Yang ini tuan-tuan puan-puan, cikgu-cikgu, hebat mana pun kita tak boleh selesai. Sebab teknologi begitu pantas. Teknologi ni dulu kita tak tahu yang kita boleh bercakap dengan instrumen yang kecil dipanggil handphone. Dulu bawa Nokia besar gajah kan. Nak tekan pun ton. Hari ni sekecil-kecil yang ada, betul? Dan kita kata kat budak-budak sekolah tak boleh bawa handphone kat sekolah. Ini tak boleh, itu tak boleh, semua dia ikut. Tapi yang kita tak tahu itu apa yang berlaku. Apabila cabaran yang paling utama, kami yang membuat undang-undang, mungkin undang-undang itu terbaik. Tetapi itu bila laporan dah dibuat. Cabaran yang paling utama yang mana yang Berhormat Menteri Pendidikan bersama saya berada di sini dengan cikgu-cikgu kementerian ialah kerana masalah paling besar ialah Section 19, under reporting. Banyak orang tak nak report. Tak nak jaga tepi kain. Takut kena tumbuk, nanti salah report. Itu sebabnya kalau kita tengok undang-undang hari ini, tadi pakar-pakar telah menyatakan bahawa syarat yang very clear, if you don't report, you will be equally responsible. That's the law. Betullah kata menteri, you touch, you go. Saya nak tambah, you don't report, you go. Sebab, sebagai cikgu-cikgu di sekolah, kanak-kanak tu bersama guru-guru dalam kehidupan dia mungkin 8 jam sehari. 8 hours, am I right? Saya tak tahulah sekarang, mungkin masa saya dulu sekolah mungkin 8 jam. Saya pergi sekolah. I did go to school and I did pass all the exams and I did go to university. Tapi isu yang saya nak cakap di sini ialah 1/3 daripada kehidupan kanak-kanak tu di sekolah. Bila mak dia hantar, ayah dia hantar, semua hantar ke sekolah, dia meletakkan tanggungjawab pada cikgu-cikgu dengan anggapan buatlah macam anak sendiri. Tapi yang pertama yang kita dengar tadi, ada juga perpetrators datang daripada orang yang dipercayai. Kepimpinan masyarakat, orang-orang yang jaga isu agama, kadang-kadang daripada pihak berkuasa, polis, macam-macam boleh berlaku. Tetapi kita tak boleh narrow kepada perpetrators. Tetapi yang kita boleh sekurang-kurangnya membantu ialah mahukan cikgu-cikgu, guru besar yang sentiasa bersama kanak-kanak di sekolah yang dapat melihat perubahan-perubahan yang berlaku yang boleh indicate there is a problem. Jadi saya nak cakap lebih tentang undang-undang sebab saya nak cakap tentang statistik. Tadi pun ramai dah cakap tentang statistik. Tapi kalau kita tengok antara isu maruah dengan perasaan malu dengan tanggungjawab, kita mesti tahu bahawa undang-undang melindungi mereka yang melaporkan. Dan tadi saya percaya agensi-agensi telah memberi maklum. Ia akan mendapat perlindungan. Dan walaupun kita menganggap kemungkinan laporan itu tidak tetap,
Mereka yang lapor tidak akan dikenakan tindakan fitnah ataupun nak masuk penjara. No. As a reporter, you report, you will be protected by the law. Of course, tak adalah bila kita tuduh, dia buat. Polis terus nak tangkap. Polis kita professional. Dalam bab kanak-kanak lah, jenayah kanak-kanak. I qualify myself. Jangan marah eh. PDRM nanti marah. Apa cakap polis tak professional? Professional. Tapi lebih professional dalam isu kanak-kanak. Bererti bahawa bila reporting tu masuk, they are very well trained to know how to do the reading. Itu sebab kalau kita pergi keluar tadi, dia ada beberapa showcases of some NGOs. Kalau kita tengok, the basic logic is good touch, bad touch, macam-macam. Agency NGO banyak membantu. There's a lot. Jadi sekolah-sekolah boleh memanggil mereka. Itu sebab saya pusing tadi Kak Wan, saya tanya, can you give services to kawasan-kawasan parlimen? Dia kata boleh. Saya pun tanya, tak apalah, kita ada satu sesi di parlimen, kita nak offerkan services supaya MP can call on them, Kak Wan. Supaya kita will work together. Tak kisahlah, pembangkang ke, bersama kerajaan, rakyat dan kanak-kanak, priority terhadap mereka. Jadi bila kita tengok dalam isu undang-undang, kita tahu bahawa undang-undang melindungi. Jadi isu pertama, bolehkah kita disaman fitnah? Boleh tak kita dituduh macam-macam kerana melapor salah? Tidak. Undang-undang melindungi. Itu sebab Seksyen 19 menyatakan dengan tepat bahawa di bawah Seksyen 19 menjadi satu kesalahan jika seseorang itu mempunyai pengetahuan tentang kes penderaan seksual kepada kanak-kanak tetapi tidak melaporkannya kepada pihak berkuasa. It's an offence. Jadi yang kita buat program hari ini nak memberikan maklumat kepada agensi-agensi, terutama sekali sekolah-sekolah, bahawa if you have knowledge and you don't report, under reporting under section 19 is an offence. Itu yang saya dah beritahu kepada menteri yang bertanggungjawab, and she agrees and she understood, dan agensi kementerian pun bersetuju. Dan saya dimaklumkan selepas ni we will sign an MOU Kak Wan, supaya kementerian bersama bahagian undang-undang akan work together dalam semua sekolah-sekolah. Sekurang-kurangnya nak memberikan guideline, yes and no, procedure dan processes. Maknanya bukan hanya saya memberi maklumkan undang-undang memberikan lesen kebebasan seterusnya untuk buat laporan. Tidak. It will be stand guided dengan kerjasama antara pihak kementerian bersama bahagian undang-undang. Ini tu sebabnya bagi saya, kita mesti menerima hakikat bahawa program sedemikian ialah satu program yang sangat digalak-galakkan. Dan kalau kita buat di peringkat negeri-negeri ke ikut zon-zon, terpulanglah kepada Kementerian Pendidikan. Saya berharap lebih ramai lagi wakil-wakil daripada sekolah keluar untuk memahami. Sebab kalau kita tak tahu undang-undang, tak faham undang-undang, kita akan rasa macam antara berani dengan takut. Which is quite often true. Bagi pihak bagi undang-undang, untuk Kak Wan berada di sini, saya juga telah bercakap dengan Kementerian Perpaduan. Sebab Kementerian Perpaduan dia jaga rukun tetangga. Dan rukun tetangga juga boleh menjadi mata dan telinga dalam kawasan perumahan. Lepas itu kita nak bercakap dengan JKK, Jawatan Kuasa Kerja Kampung. Sebab we have to educate the stakeholders seperti cikgu, pengurusan luar bandar, kawasan rukun tetangga to understand apa tu, what are the sort of offences that may happen. Sebenarnya kepada saudara-saudari sekalian dan pada semua VVIP tetamu, dulu perpetrators kadang-kadang secara fizikal. Hari ini perpetrators secara teknologi, it's online. Sebab sebenarnya apa yang berlaku, itulah permulaan grooming yang akan berlaku. Dan itu jugalah permulaannya di mana bila dalam kawasan perumahan, dekat Wan pun sebut kat saya dulu 2 bilik, sekarang ni kerajaan dah kata 3 bilik, 2 bilik air. Tetapi kalau kita tak berjaga-jaga, the perpetrators yang dalam video tu dia dah tunjuk, banyak datang daripada orang yang dia kenal. And seperti kata menteri tadi, dia terangkan anak-anak ni bila dia menjadi mangsa, dia takut. Sebab dia takut atas ulas alasan yang paling utama ialah tak ada orang akan percaya pada dia. Itu sebab bagi pihak bahagian undang-undang, kita berpegang kepada prinsip bahawa kanak-kanak tidak akan berbohong. That is premise pertama. Children do not lie. First premise.
Kalau saudara kata kat saya, alah budak-budak sekarang ni pandai bohong, pandai tipu ni. True, I take that into account. Tetapi agensi akan membuatkan siasatan. Tetapi kalau the first reporting tu pun kita tak terima sebab kita berpendapat bahawa kanak-kanak ni boleh menipu on that pretext. Jadi dia tidak akan memberikan laporan. Seperti kata taklimat tadi yang diberikan oleh agensi, galakkan melapor is the most important requirement. You must encourage the report. Betul ke tidak is a secondary stage. Done by agensi yang bertanggungjawab. Jadi cikgu-cikgu tu, guru besar, cikgu-cikgu disiplin ke kaunseling, tak boleh rasa takut bahawa, betul ke ni? Kan sekolah ni malulah, nanti keluar news dan sebagainya. So, we must put that aside dan menerima hakikat bahawa dalam akta kanak-kanak, dan dia adalah kanak-kanak, if they complain and say something has happened, boy ke, girl ke, we have to accept it is true. First premise. That is the position of the law. Kita percaya. But of course, procedural wise, di segi undang-undang, due process, natural justice dalam negara kita, mereka yang dituduh ada hak membela, ada hak bawa peguam, itu haknya. There is no problem. Sebab sistem kehakiman kita, judiciary system kita, ialah sistem yang sangat-sangat adil dan bijaksana. So, they can evaluate. Tetapi bagi pihak bagian undang-undang, kita dah ada undang-undang, kita dah ada mahkamah kanak-kanak, kita ada pendamping kanak-kanak bawah Jabatan Bantuan Guaman, kita ada mahkamah khas, kita ada extraction of evidence, semua kita ada layout supaya ada fair hearing. That is a second stage. Tapi stage pertama ni lah, Kak Wan, saya minta tolong daripada Menteri Pendidikan, lepas tu saya minta tolong pada menteri-menteri yang lain supaya kami dapat membawa kesedaran ini pada stage pertama. Kanak-kanak tidak berbohong. Children do not lie. The younger they are, the chances are less. They do not lie. And it's proven scientifically, they do not lie. Mungkin dia tak tahu cara nak bercakap, but they do not lie. Tapi kalau kita orang dewasa, macam tadi presenters tu cakap, kita mempersoal kanak-kanak tu, dua kali dia jadi mangsa. Satu, mangsa keadaan. Kedua, mangsa situasi. Dan bila orang melihat dia serong, dia akan menyimpan sebab dia takut dan dia malu. Itu sebabnya saya harap this journey ni tak boleh undang-undang saja. This journey must have bantuan dan assistance from civil society dan juga jabatan kerajaan, agensi dan terutama sekali sekolah-sekolah yang paling dekat dengan kanak-kanak dalam kategori umur-umur tertentu.